Okey kita berusaha kembali uh, seperti ya. mana yang sedang tular pada ketika ini di media sosial khususnya ada beberapa individu berkongsikan berkenaan wang mereka yang hilang mm -hmm. selepas uh, diketahui dan juga disemak uh, melalui beberapa portal dan juga beberapa perkongsian. Ya. Jadi ini menimbulkan persoalan apakah uh, mudahnya ataupun apakah rapuhnya sistem perbankan ataupun sistem keselamatan institusi kewangan untuk kepercayaan bagi para pengguna. Mm -hmm. Dan sedikit perincian di sini yang saya ingin kongsikan uh, menurut berita harian ya iaitu uh, jenayah komersial yang disiasat membabitkan uh, pada tahun 2020 iaitu lebih 52 bilion sepanjang tahun 2020 sehingga pada tahun 2021. Ini perangkaan ataupun jumlah ketika tahun lepas. Dan tahun ini kalau kita dengar sebenarnya banyak kes-kes yang berlaku di kalangan kawan-kawan kita dan juga uh, sahabat handai, saudara mara. Jadi ini akan kita bincangkan bagaimana sebenarnya cara ataupun modus operandi yang digunakan oleh skam ini untuk mendapatkan duit kita. Jadi perlunya untuk kita berhati. Hati. Dan bersama dengan kita sekarang ini, saya kenalkan iaitu Cikgu Izzat Johari, selaku pengurusi Pertumbuhan Kebajikan Amal Jagat Malaysia Amal Jagat. Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum. Okey, kasih, Cikgu. Ya. Kita sudah maklum banyak laporan dan juga hmm. banyak laporan media juga dikongsikan. Cuma persoalan yang lebih penting pada ketika ini, bagaimanakah mereka ini menjalankan modus operandi? Hmm. Kalau dahulunya mungkin melalui panggilan telefon, tetapi hmm. kini ada pautan-pautan link yang boleh dikongsikan hmm. untuk mendapatkan ataupun menyedut maklumat-maklumat peribadi pengguna-pengguna perbankan dalam talian. Jadi, apa mungkin permulaan atau mukadimah yang baik untuk kita mulakan pada hari ini? Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Selamat Pagi Malaysia. Kita ramai kat luar sana dah mula uh, sesak nafas. Yeah. Eh, nak simpan duit dalam bank, uh, ada bank yang boleh dipercayai, hmm. ada juga bank yang kita rasa ragu-ragu lah. Yeah. Bukannya kata tak elok semua. Dan uh, ini selari dengan uh, kita panggil teknologi yang sedia ada. Hmm. Okay, kalau kata uh, nak... Kita nak lawan dengan teknologi itu mungkin sukar. Ya. Tapi uh, mungkin perlu ada penambahbaikan yang perlu dibuat oleh pihak-pihak yang berkenaan. Ya. Sebagai bank contohnya, kalau kita tengok dalam uh, dua minggu kebelakangan ini, uh -uh. eh, tular dengan ada seorang doktornya yang hilang. Uh, ...hampir RM30,000 lebih. Mm. Kemudian ada lagi yang hilang ratusan ribu. Yeah. Dan saya pun uh, bersama rakan-rakan, kita hairan. Uh, kaedah yang digunakan oleh skamer ini... ...seperti yang uh, disebut tadi adalah berkaitan dengan... ...pautan-pautan uh, yang diguna pakai. Yeah. Okay, Sebagai contoh, kalau dulu kita tahu skamer-skamer ini... -skamer ...digunakan akaun keldai mm -hmm. ataupun kedai akaun. Mm -hmm. eh, digunakan kedai akaun tersebut untuk uh, menipu orang lain... Uh, ada juga pihak yang uh, dia mangsa kedai akaun yeah. maknanya contohnya akaun dia digunakan pakai untuk tujuan lain hmm. uh, ini kita kita akui lah, memang ada kelompangan kat situ dan uh, pihak berkuasa pun sedang giat uh, menegaskan uh, untuk tangkapan-tangkapan tersebut walau bagaimanapun hmm. ada satu kemuskilan yang kita dapati apabila berkaitan kita contoh pasal kedai akaun dulu mangsa ya yeah bila disiasat ataupun kita minta pihak polis uh, untuk melakukan siasatan mm -hmm. uh, sampai di peringkat bank-bank tertentu eh bukan semua mm -hmm. bank eh ada pihak bank yang tak nak bagi kerjasama. Okey. Okey sebagai contoh uh, dia kedai account jadi account mm. tersebut dipegang oleh scammer tersebut. Dan scammer ada dua kaedah. Satu dia boleh transfer duit tersebut melalui secara online ataupun secara manual pakai kad bank. Okey. Kalau kata kad bank ni dia pergi ke bank tertentu, dia keluarkan duit. Kita sepatutnya boleh tengok CCTV. Yeah. Siapa yang keluarkan duit pada pukul berapa dan uh, untuk makluman semua, kita ada aduan yang melibatkan hampir 90 transaksi. Wow. Okay. Di mana mangsa ni tak tahu. Dan dia dah blok akaun dia. 90 transaksi berlaku dalam tempoh beberapa minggu saja dan ia melibatkan puluhan ribu ringgit. Okay. Yang mana dia sebagai mangsa dia tak tahu apa-apa. Jadi nak ceritanya, uh, pihak bank ni sepatutnya beri kerjasama kepada pihak polis. Uh, ini kekangan-kekangan yang kami uh, dimaklumkanlah oleh pihak berkuasa. Kerana ada pihak bank dia kata konon-kononnya nak jaga uh, data peribadi. Mm -hmm. Kita kita faham data peribadi boleh dijaga tapi yeah. saban hari kita pun kadang-kadang kalau buka akaun tersebut kita berurusan perkara lain tiba-tiba mm. yang call kita uh, anda uh, telah uh, menjadi pelanggan uh, bertuah. Kadang-kadang. Mm -hmm. eh, sedangkan Betul. kita berurusan urusan lain tetapi kenapa data kita digunakan untuk urusan contohnya uh, pelanggan bertuah untuk insurans, mm. perlindungan diri eh saya tak pernah pun bagi maklumat saya untuk tujuan tersebut. Oh, kita dapat daripada pihak bank sek sek sek. Ha. Ah, saya kami wakil bank sek sek Wakil eh. Wakil ni umum. Maknanya dia boleh jadi sama ada dia tu betul wakil ataupun dia hanyalah pihak ketiga. Okey. Dan kita juga uh, meragui ada uh, bukan kata bank saja, ada pihak telco juga yang hmm. menggunakan data kita untuk dijual kepada pihak lain. Tiba-tiba kita dapat uh, SMS untuk judi online. Mm -hmm. Ini kerap. Kita masuk dalam satu-satu kawasan, mm. dia hantar SMS secara pukal. Mm -hmm. Ini ini maklumat-maklumat diri yang mudah diterima oleh skamer-skamer. Mm -hmm. Jadi rentetan daripada yang saya katakan akaun tadi tu daripada maklumat yang sedia ada mungkin terhad, yeah. dia dapat hubungi orang... Ataupun dia menghantar surat. Kalau minggu lepas saya ada dedahkan, ada satu bank itu menjadi mangsa lah. Bank jadi mangsa. Hmm. Ya. Sebab apa? Surat tersebut ada logo bank, kemudian ada QR code. Hmm. Ah, ni QR code ni, bila bila pengguna dia dapat surat daripada bank, dia ingat dia boleh scan terus. Hmm. Jangan. Eh Bila dapat surat daripada bank, hubungi bank dulu. Hmm. Mengesahkan sama ada surat berkenaan adalah sah atau tidak. Hmm. Hmm. Sebab apa? Kalau dulu dia pakai kurier yang berdaftar. Hmm. Ini kebiasaan bank lah Pakai kurian berdaftar Tapi uh, kebelakangan ni saya tengok Ada bank-bank pun dah pakai Penghantaran biasa saja mm -mm. mm -mm. Jadi benda ni sangat uh, Sangat bahaya lah yeah. Boleh pengguna. bawa surat tu ke cawangan bank? Boleh bawa surat tu ke cawangan Mana-mana cawangan terdekat hmm. Sebab apa kalau kata kita Scan QR Code Ini ah, detik-detik permulaan lah. Bila hmm. kita scan QR Code Kita diminta untuk kemas kini maklumat okay. Inilah maklumat yang scammer Tunggu-tunggu nanti-nantikan hmm. Dan akhirnya clear. Nombor akaun kita dapat, nombor telefon kita dapat dan TAC ada satu mangsa yang kita kita kenal pasti, dia kata TAC itu dia bertukar tangan. Mana bertukar ke handphone lain. Okay. Ada. Memang akan berlaku. Tapi itulah maklumat telco tu kita kena kena waspada. Okay. Jadi uh, daripada QR code tadi tu kita link, kita bagi maklumat dan akhirnya dia boleh buat apa apa jual transaksi dan uh, saya suka nak uh, maklumkan pada sini ada beberapa uh, pihak yang ya. menyediakan platform-platform tertentu hmm. yang kita rasa kita nak di sini kita nak cadangkan supaya tolong tingkatkan keselamatan uh, platform tersebut hmm. sebagai contoh ini platform awam hmm. yang biasa digunakan Touch and Go eh kita berharap hmm. sangat Touch and Go tingkatkan lagi dia punya keselamatan e-wallet dia Ya. Yeah. Kerana ramai dah pakai secara awam yeah. dan kita berharap uh, Go boleh tingkatkan lagi. Kerana ada aduan yang kami terima, transaksi berlaku melalui e-wallet Touch Go saja. Ini mm -hmm. mana bukan Touch Go yang salah. Tapi nak ceritanya transaksi itu berlaku dengan mudah skamer boleh guna. Ya. Yeah. ini uh, eh, kita bagi tahu ni supaya ada penambahbaikan dan juga minta pihak-pihak uh, tersebut penyedia platform untuk berhati-hati mm -hmm. dan ada juga yang melibatkan akaun kalau kata transaksi tersebut ...dia boleh di-trace ataupun boleh di-jejak. Uh, contoh kita tengok kes uh, uh, Nikki dulu di Johor. Mm -hmm. kan? uh, Dato' Ayub Khan dapat berjaya uh, berteras uh, apabila dia mengikuri... Uh, ...transaksi uh, duit itu pergi ke mana. Mm -hmm. Jadi perkara itu boleh dibuat. Tapi uh, malangnya kes-kes yang kami bawa selalunya tersekat... ...apabila pihak polis nak buat siasatan kepada bank-bank tersebut. Yeah. dia tersangkut seolah-olah macam ada sesuatu uh, tembok yang menghalang untuk pihak berkuasa menyiasat secara dalaman. Okay. Dan uh, ini perkara yang sangat ah uh, sukar untuk kami juga. Kadang-kadang mm -hmm. pengadu kami eh uh, boleh buat aduan, kita ada authorize ataupun kita ada kebenaran daripada pengadu untuk dapatkan salinan transaksi bank, salinan je. Mm. Ya yeah, kita bawa pengadu bagi tahu kita nak ambil uh, salinan transaksi, penyata keuangan Ya. Yeah pun tak boleh dapat. Hmm, Ini okay. kesukaran kami. Jadi, yeah. kalaulah pihak diri sendiri pun nak minta penyata bank nak tengok transaksi tersebut pun tak boleh. Hmm. Jadi, kita <laughs> boleh bayangkanlah macam yeah. mana pihak polis Betul. punya sukar. Ini yang ramai orang marah pihak polis. Hmm. Sedangkan pihak polis pun ada kesukaran dia. Mm -mm. Jadi, kita rasa macam ada sesuatu yang tak kena uh, dalam institusi perbankan kita okay. yang mana terbukti sudah. Yeah. Cuma kita harapkan uh, kementerian kewangan lah sebagai contoh yang di bawah kelolaan bank negara. Hmm. Kawal selia segera sebab kita dah pergi ke teknologi yang berikutnya iaitu yeah. transaksi online. Dan baru-baru ini pun saya difahamkan ada bank-bank online yang telah diluluskan. Hmm. Jadi kita harap perkara ini segera diatasi dan dipertingkatkan uh, keselamatan dia. Sebab apa dalam minggu ni saja saya rasa ramai tadi ada kita dah tayangkan hmm. berapa banyak Uh, transaksi yang berlaku secara tiba-tiba hmm. dan saya yakin mangsa-mangsa yang berlaku ini dia mesti ada buat sesuatu sama ada dia terklik satu-satu URL yang tak patut okay. ataupun dia uh, maklumat dia dah memang terdedah daripada awal Yeah. Uh, melalui panggilan telefon mm. ataupun sekarang, tapi sekarang telefon tak ada eh mm. sekarang saya nak maklumkan a skema uh, skammer dah tak pakai skrip-skrip lah LHDN tak ada dah okey uh, dah tak ada dah mm. uh, saya kami daripada LHDN tak ada dah mm. dia dah tukar dah tak dia dah, sebab dia ikut SPM juga rupanya mm. mm. dia tengok sebab Malaysia kita bagi tahu guna skrip uh, LHDN dia dah tak nak pakai dah dia Wah. tukar oh. apa yang lain pak mm. uh, dia daripada pihak bank dia daripada okay. pihak sekian-sekian yang lain agensi lain mm. dia dah tak ada kaitan dengan LHDN sebab LHDN mungkin dah panas sangat dan mungkin election pun dah mula ambil tindakan mm -hmm. jadi dia dah tukar skrip. Hmm. dia jadi pegawai lain pula. Dia <laughs> dah bergerak ke depan dia dah pergi dia dia pantas. Jadi skamer nak kejar duit kita yeah. jadi dia kena berubah. Jadi kita nak bagi tahu kat luar sana apa yang perlu kita buat? Hmm. Ya, rakyat ataupun masyarakat ni kena buat apa? Hmm. Pertama sekali, hati-hati okay. gambar profil. Saya dah sebut banyak kali. Mm -hmm. Tukar gambar profil, jangan Mana tukar ni mana jangan pakai profil yang sama dalam ada 15 platform, 15 platform you pakai sama. Okay. Contoh WhatsApp, Facebook, apa-apa semua, tukar gambar-gambar tu supaya dia ada signal kepada akaun-akaun tertentu. Mm -hmm. Jangan pakai yang sama. Ya itu yang pertama. Yang keduanya jangan sesenang hati klik URL. WhatsApp dia kata dia daripada CIMB Bank okay. ataupun daripada Maybank apa-apa uh -huh. bank tempatan. Uh -huh. Jangan terus tekan link URL tersebut. Ha, ini paling bahaya daripada SMS ataupun daripada WhatsApp. Uh -huh. Mana ada pihak bank pakai WhatsApp? Uh -huh. Tak ada je. Uh -huh. SMS mungkin, tapi kalau uh, WhatsApp memang tak akan ada. Mustahil. Yeah. Uh -huh. And then yang ketiga Telegram. Uh -huh. ha, ini platform yang saya kena nyatakan terdedah Secara terbuka untuk ni dan lagi satu saya nak uh, sentuh sikit dekat aplikasi Telegram. Ya. Hmm. Ah, ini yang tengah betul-betul tengah kuat tulah. Betul. Ada kawan kita berlakon dia akan cakap, "Eh tolong screenshot you punya profil muka depan tu nak tengok uh, saya punya profil ni betul atau tidak." Okay. saya ulang eh, dia minta kita screenshot paparan yang muka depan Telegram tadi tu, hmm. aplikasi tu hmm. untuk dia nak tengok senarai nama konon nama dia je. Tapi dia nak tengok seluruh grup-grup apa yang kita ada. Okey. Hmm? Untuk dia search dan masuk. Wow. Untuk okay. dia okay. dia masuk terlibat. Uh -huh. Jadi dia nak scam orang lain juga. Dan okay. dia akan minta screenshot tersebut dan dia akan bagi tahu, "Ah ni saya." Kononnya, ni ni saya dekat dalam dalam grup ni. Tapi dan siapa yang lurus sangat nak bagi? Eh ada Dora. Eh, Kadang-kadang sebab so, dia menggunakan profil kau kan? orang kita kan. Ada juga orang yang ada orang yang hmm. terpedaya. Okey. Jadi okay. kita, kita jangan ingat kita kita betul semua. Kadang-kadang hmm. kita eh tengok muka betul dah dia. Ah uh, tengok dalam ah uh, dalam nama semua macam dia, yeah. macam orang betul. Tapi rupanya bukan. Ada hmm. uh, kata uh, contohlah ada sebut nama saya Izad. Tolong screenshot you, saya nak tengok nama saya tu naik nama apa. Hmm. Ah ini yang yang sedang berlaku sekarang ni. Jadi hati-hati. Jadi tiga aplikasi ni dan banyak lagi lah aplikasi hmm. lain. Kita kena hati-hati dan tadi kita kata jangan tekan URL, hmm. QR code. Okay. Apabila kita dapat apa-apa jua QR code. Hati-hati dulu. Pertama kalau kata daripada pihak bank, hubungi pihak bank terlebih dahulu. Okay. Tanya dulu adakah betul QR Code ini ataupun surat yang kita terima ataupun SMS ataupun email. Okey. Cuma uh, ada satu lagi. Uh, mungkin modus operandi digunakan apabila kita membuat pembelian dalam talian, betul. memberikan nombor kredit kad ataupun nombor debit card itu dan juga nombor yang di belakangnya itu. Betul. Jadi apakah tindakan itu bahaya untuk kita mendedahkan nombor-nombor kredit card kerana itu amalan biasa dalam sebarang pembelian Perasaan sedang. Pembeli. Pembeli. Hmm. Saya saya macam kita cakap tadi lah. Teknologi sentiasa kehadapan. Hmm. Okey, ya. kita tak dapat uh, menafikan teknologi tersebut. Walau bagaimanapun kita nak pastikan benda ni betul atau tidak contoh. Ya. Kalau kita masukkan uh, nombor kad kredit, dalam dalam platform tertentu lah uh, Platform e-commerce contohnya mm -hmm. Kita pastikan yang kita masuk tu Betul-betul platform e-commerce yang betul okay. Semak URL dia mm -hmm. Kalau URL dia pelik-pelik panjang sangat mm -hmm. Elakkan masuk maklumat Kalau kata kita boleh tahu uh, mm. Sebagai contoh Itu yang saya kata tadi URL yang kita terima tadi tu okay. Kita jangan sewenang-wenangnya masukkan URL tersebut mm. ke uh, Dan masukkan maklumat dalam URL tu Sebab bahaya yang kedua, yeah. bila kita tengok katalah e-commerce yang kita masuk tu, kita tengok URL dia betul baru kita okay. masukkan maklumat. Sebab hmm. agak sukar platform-platform e-commerce yang besar ni okay. untuk lakukan penipuan. Tetapi ada orang dia buat satu paparan muka website hmm. yang sama tak tumpah dengan platform e-commerce tersebut. Yeah. Okay. Ha, itu yang bermulanya link-link yang kita dapat, kita masuk maklumat kad kredit okay. tapi kita buat masa ni kita jarang dengar hmm. yang menggunakan kad kredit ni kena tipu. Hmm. Jarang lagi lah hmm. Yang banyak ialah debit card. Eh hmm. sebab apa dia ada nombor 3 nombor 3 keselamatan yang betul. itu betul. yang paling bahaya sekali. Dan sekarang ni dah ada paywave. Hmm. Jadi hmm. Betul. pakai itu boleh swipe je. Boleh tekan je kat mana-mana. Dia ambil sikit-sikit je. 200 200 200 200. 200, 200, 200, 200. 200. Habis. Dan banyak kali. Betul. Ha, ini yang terdedahnya uh, pengguna sekarang ni ataupun masyarakat dengan penipuan-penipuan secara online dan pihak bank tadi pun okay. kita berharap sangat di sini kita nak minta tolong minta jasa baik pihak bank tolong segera pertingkatkan keselamatan mm. dan apa ada sampai satu tahap kita pun uh, kuatir mm. dengan keadaan sekarang ni kita nak simpan kat mana lagi? Bawa bantal. Ya? Tak akan bawa bantal. Kan? Tak akan nak bawa bantal. Dalam Boleh. Boleh. Takut, takut buka skamer yang ambil. Takut kita sendiri yang ambil. Takut betul lah, cikgu. Selalu dia tak disiplin. Tak rasa. Skamer sendiri. Skam sendiri. <laughs> Tapi kita nak bagi tahu, pihak bank juga kita kita yeah. dimaklumkan. Dia ada ada bahagian insurans atau PIDM. Aha, Dan kita betul. rasa PIDM ni adalah ada satu-satu perkara sahaja tidak merangkumi semua mencakupi yeah. semua. Jadi kita harap pihak bank tolong perhalusi, tolong bantu kami masyarakat supaya lebih percaya dan lebih yakin untuk kita menyimpan di bank. Yeah. Kenapa? Kalaulah skema pun dah boleh tembus, dulu kita pernah dengar satu kisah orang dalam bank sendiri, dia collect satu sen satu sen oh, satu sen. Mm -hmm. Itu kita pernah dengar. Betul. Dia jadi ditawannya. Kan? Dah jadi jutawan. Hmm. lah yang terbesar. Tapi uh -huh. kita nak bagi tahu dia nak buktikan yang bahawa konon-konon sistem bank ni Uh, rapuh. betul tapi kemukakanlah kemukakanlah uh, satu uh, apa alternatif ataupun satu uh, plan supaya kita pastikan pihak bank atau yang ada ni kuat dan juga uh, selamatlah untuk kita dan kalau kata nak sipar bawa bantal mustahil eh yeah, <laughs> boleh tapi mustahil lah yeah. jadi kita harap uh, skema-skema yang ada kat luar sekarang ni uh -huh. modus operandi dia sentiasa berubah Mm -hmm. Kalau kata hari ini dia tengok SPM, dia kata okey. <laughs> lepas ini tukar buat skrip lain. Mm. Dia akan yeah. sentiasa ikut. Tapi adakah ini yang mendedahkan kita kepada skamer? Tidak. Kita nak bagi tahu rakyat yang menonton Selamat Pagi Malaysia sekarang ini, berhati-hati. Dan saya nak kongsikan tips, kalau kata boleh dikongsikan tips, eh. yeah. setiap minggu saya akan bagikan tips, bagaimana kita nak elakkan maklumat ataupun uh, kita punya data di handphone lah terutamanya mm -hmm. apabila kita menggunakan Wi-Fi awam. Okay. okey. Okay. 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 Ini tips yang saya nak berikan kepada masyarakat yang menonton hari ini apabila anda melakukan sebarang transaksi bank okay. secara online mm -hmm. elakkan menggunakan Wi-Fi awam. Okay. Maksudnya gunakan kita punya internet telco yang sedia ada. Mm -hmm. Jangan kita guna Wi-Fi sebab apa? Maklumat tu bukan pasal duit yang berlaku maklumat yang kita masukkan di dalam website yang menumpang okay. di Wi-Fi tersebut. Okey. Maknanya contohnya kalau kita masukkan username, mm -hmm. password, password, benda tu boleh dia kalau kita cerita lagi phishing lah macam-macam teknologi bahasa-bahasa okay. teknologi ni. Mm -hmm. Jadi dia boleh sangkut kepada Wi-Fi tersebut untuk pihak pemilik Wi-Fi untuk akses. Mm -hmm. wow. Ini paling bahaya. Okay. Dan saya harap tips ini digunakan pakailah jangan elakkan eh makna, makna nak lakukan apa-apa juga transaksi online elakkan daripada gunakan wifi awam. Mm -hmm. ha, ini yang paling ketara dan insya-Allah nanti akan datang saya akan kongsikan lagi beberapa petik kepada penonton Sarawak Malaysia. Oh, Insya-Allah. Banyak insya Allah. sangat Sarawak okay. Malaysia dah banyak memberi uh, laluan uh, bantuan kepada masyarakat untuk melihat apa jenis scam yang ada yang Betul. terkini. Apa jenis uh, apa masalah yang berlaku modus di dia modus operandi hmm. dia yeah. dan sekarang kami Amal Sagat kita nak kongsikan tips ya kan, bagaimana kita nak elak kalau kata nak, nak nak hadapi semua saya rasa saya pun dulu nyari-nyari nak kena scam hmm. ada juga di kalangan kawan-kawan saya pernah nyari-nyari nak kena scam tapi sebab apa sebab kita terlalu terdedah dengan teknologi yang ada sekarang kita tak boleh elak Betul. jadi apa pun kita kena berhati-hati dan jangan cepat percaya pada orang suka saya ingatkan sikit lagi Apabila dapat sesuatu yang kita rasa ragu ragu ragu-ragulah mm -mm. cepat-cepat bagi tahu orang kiri kanan kita. Okey okay, eh, Cepat-cepat bagi tahu. Jangan kita hadapi seorang-seorang. Mm. Sebab apa? Kadang-kadang kita akan jadi Uh, takut ataupun kita jadi, jadi macam kena panik ataupun yeah. terus hubungi pihak berkuasa dan juga mm. polis okey uh, ini kita bawakan Aha. sudah dua minggu kita bawakan a uh, Cheng dan juga selepas sini insyaallah kita akan bawakan juga wakil dari pihak polis diraja Malaysia mm. untuk membawakan perkembangan dan juga apakah tindakan penguat daripada pihak polis diraja Malaysia terima kasih yeah. Cheng Wizad kerana bersama kami pada pagi ini untuk uh, segmen scammer bank semakin licik jadi berhati-hati tips yang dikongsikan elakkan menggunakan public wifi kalau ingin melakukan transaksi perbankan dalam talian